Penolong pegawai JECOM Abdul Wahab Abdul Kadir Jelani masih belum tampil biarpun sudah lebih seminggu siasatan pihak polis berhubung kes tular rakaman video perbualan berbau lucah yang dikaitkan bekas Ketua Pengarah JECOM Dato' Muhammad Agus Yusof. Ketua Polis Negara Tan Sri Azharuddin Hussein malah berkata telefon bimbit milik Abdul Wahab dimatikan ketika pihak polis cuba menghubunginya. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail memaklumkan Sirul Azhar masih belum kemukakan permohonan semakan sabitan hukuman di mahkamah setakat ini. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan memaklumkan Malaysia meneliti keperluan pasang pagar elektrik dilengkap CCTV dalam usaha memperketatkan kawalan di kawasan sempadan negara.